بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnatihi layumiddin amma ba'd muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu di masjid ini dan juga di alam maya sambungan pelajaran kita dalam kitab bahrul mazi nama kitab kita ni bahrul mazi jilid yang kedua sambungan kita di muka surat 97 bagi yang edisi Rumi cari hadis Hadis yang ke-59 Ataupun cari nombor masalah 198 hmm. Tajuk kita pada hari ini 9 Oktober 23 Iaitulah hukum seorang yang dah solat di tempat dia Lepas tu dia mari masjid jumpa orang yang solat jemaah Macam mana situasi dia Dia kena ulang ke pakai cokoh duk buah tepi ini satu. Kemudian ada sebelah syarat untuk i'adah, salatul mu'adah, mana kita ulang balik salat. Kalau sempat kita akan ambil satu lagi isu kita orang dah solat jumaah yang pertama di masjid mari kumpulan lain boleh ke dia solat jumaah yang kedua di masjid bukan dua imam tapi imam kedua ini tajuk yang kita nak bincang insyaallah jadi para jemaah sekalian kita pergi ke masalah kita Babu ma ja'a fir rajuli yusalli wahdahu thumma yudrikul jamaah. Masalah yang ke-198 198 bab yang telah datang ia pada menyatakan seorang lelaki yang sembahyang seorang dirinya kemudian mendapat akan jemaah apa dia maksud orang ini dia solat dah seorang solat diri di belakang ataupun di di rumah dia ataupun di mana tempat bila dia mari masjid tengok orang ada solat itu masalah kita kata Syekh Al-Marbawi rahimahullahu ta'ala ketahuilah wahai saudaraku ketahuilah wahai saudaraku telah lalu sebagai berhampiran dengan masalah ini mana masalah yang berdekatan pada masalah 81 yang lalu eh, jauh dah tu lalu ni 198 dulu 191 di sana maka saya, saya gialah kembali lihat ha, kalau mau nak tahu masalah ni balik pada masalah 81 yang lepas kita kata tak apalah tajuk kita bincang sini kita bincang sini je nak gila 41 pula bundur ke belakang. Ha. Masalah 41. Baiklah. Dan bermula masalah di sini bermula masalah di sini iaitu seorang yang telah sembahyang seorang dirinya di rumah atau di mana-mana. Yang penting dia sembahyang seorang atau di masjid ha, contohnya dia mari tak ada orang dia pun solat Allahu akbar sudah semaya sia ai berhenti sebuah kereta lima orang masuk nak solat solat berjemaah buat dia ha, macam mana keadaan dia itu itu masalah kita kemudian datang ia ke masjid dan seumpamanya dan berjumpa dengan orang berjamaah Bolehlah ia sembahyang sama-sama berjamaah pula Kerana mengambil fadilat jamaah ha, Jadi kita panggil solat yang kedua tu nak ambil pahala jamaah Solat yang pertama tadi perdu selesai dah ha, Malaikat tak akan tulis dia ni tak solat Sebab dia solat dah Tapi yang kedua nak ambil fadilatul jamaah Fadilat al-jamaah Maka yang demikian itulah disuruh oleh syarak dengan dalil yang diriwayat oleh Imam Tirmizi yang dikeluarkannya dalam sunannya demikian bunyinya nah, tengok bunyinya hadis nombor 59 An <tuh> Yazid ibn Al Aswadi qala Shahidtu ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam hajjatahu Yazid ibn Al Aswad telah meriwayatkan katanya telah hadir aku serta Nabi sallallahu alaihi wasallam mengerjakan haji besar pada masa ia mengerjakan hajinya yang bernama Hajjatul Wada. Pelajar-pelajar yang ada kita letak bagi Hajjatul Wada sebab macam-macam bunyi orang panggil wida lah. Yang betulnya Hajjatul Wada. Mana haji selamat tinggal. Di dalam tahun yang ke-10 Kitab kita tulis berapa tu? Tahun yang ke Yang ke bawah Yang ke sembilan Satu Kotak Tulis tahun yang ke sepuluh Nabi Haji sekali ya Yaitulah Nabi kita Haji Wadah Tahun yang ke sepuluh Hak Rumi pun sembilan juga Patutnya muhakik dah nak rumi kan Betul lah fakta Tulis ya Tulis yang ke sembilan tu pangkah Tulis tahun yang ke sepuluh Hijri Tahun yang ke-9 Nabi tak pergi haji. Yang perginya saya Abu Bakar As-Siddiq. Kenapa? <tuh> Kebetulan dah. Minggu lepas kuliah malam hari Isnin, malam Selasa minggu lepas di Masjid Macang memang tajuk sejarah haji. Tuan-tuan boleh tengok dalam kitab Al-Mu'inul Al Mubin yang kita hurai pada minggu lepas. Nah. Panjang lebar. Haji ni disyariatkan bila? Ada ulama Syafi'i kata tahun 6. Ada kata tahun sembilan Jadi yang pentingnya yang sahihnya Nabi kita salah pergi haji Hajatul Wada' hanya sekali pada tahun yang ke-10 Dua belah ribu awal tahun yang ke-11 Ila Rafiqil A'la baginda Nabi salah wafat Ada lah Jadi yang ada, yang ada kitab tolong betulkan Ya Rumi ke yang Jawi ke tanda salah Itu fakta sejarah Senang kita nak baiki sebab benda nampak Kata di Yazid Hingga sampai kami berhenti di Mina Bersama-sama dengan Nabi itu Nabi SAW Fasallaitu ma'hu salatas subhi fi masjidil khif Fi masjidil khif Maka dalam berhenti kami di Mina itu Sembahyanglah aku serta Rasulullah SAW Akan sembahyang subuh Dengan berjamaah bersama-sama dengan orang ramai dalam Masjidil Khaif yang maklum ada sekarang di sana. Nah, Tuan saya ni dia terjemah hadis sekali dengan huraian selalu. Nabi di Mina ketika orang panggil bermabit di Mina. Nabi kita duduk di Mina bila? Tanda dia pelajar. Bermula pada hari 8, dia panggil hari Tarwiyah, duduk Mina. Hari 9 dia pergi ke Arafah, wukuf. Hari 10 duduk di Mina, selesaikan urusan haji dia sembelih korbannya 100 ekor unta kemudian nabi kita bercukur nabi melontar jemaah akabah kemudian dia pergi ke Mekah tawaf sa'i balik semula ke Mina duduk di di, di Mina sampailah kepada hari akhir haji iaitu lah hari yang ke-13 maka nabi kita duduk di masjid khaif duduk di masjid khaif masjid Mina sekarang ni pun besarlah masjidnya cuma dia buat di tempat yang sama falamma qada salatahu wan harafa واذا هو برجلين في اخرى القوم لم يصليا معه tengok maka tatkala selesai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan sembahyang subuhnya dan telah berpaling ia daripada kiblat mana nabi ni sunnah nabi ini imam-imam kena ambil perhatian bila selesai solat, kita istighfar dua tiga kali. Kemudian kita, imam kena berpaling ke arah makmum. Tengok orang belakang. Kita nak tengok apa keadaan di belakang. Itu sunnah. Tiba-tiba nampak kepada Rasulullah Sallallahu SAW. Dua orang laki-laki di akhir di hujung masjid. Hujung kaum. Yang sembahyang itu. Tiada sembahyang ia berjamaah. Sertanya pada sembahyang subuh itu. Ini dua orang yang tak solat. Duduk belakang. Nak kata dia undur cepat tak pernah sabar sebab Nabi kita istighfar sekejap, lepas tu dia pusing belakang. Sahabat-sahabat Nabi radhiyallahu anhum dia tak bangun cepat, dia habiskan zikir dia dulu. Nabi kita tak zikir kuat-kuat, dia tak zikir berjamaah macam kita. Kita ni rekaan kita sendiri ya. Buat cara-cara zikir Mana cara Nabi dia zikir perlahan pelan Tapi sahabat tak bangun dia habiskan zikir dia. Jangan kata pula oh. Balik kalau tak zikir zikir tapi perlahan. Maka dia paling tengok dua orang yang tak solat. Apa jadi? Faqala sallallahu alaihi wasallam alayya bihima. Nabi kata kepada sahabat-sahabat dia, panggilkan datang kepada aku dua orang tu. Panggil dua orang tu mari sini. Ha, nak. Dua orang yang tiada sembahyang berjamaah sama-sama kita itu apakah sebabnya? Biar aku tanya. Ini huraian tak syih ni. Dia terjemah sekali dengan huraian. Maka orang pun pergi memanggil. Katanya kepada kedua-duanya, mari menghadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adalah Rasulullah sallallahu memanggil kamu berdua. Mengapa kamu berdua tiada sembah yang berjamah subuh ini bersama-samanya? Ha, jadi dia dipanggil itu cerita kau kata tu. Kenapa awak tak salat? Nabi panggil, mari sini, menghadap. Tengok ni. Nabi panggil, Faji'a bihima tar'udu fara'isuhuma Allahu Akbar Maka didatangkan orang dengan keduanya mengadak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hal keadaan kedua-duanya menggeletar daging rusuk perut kedua-duanya hebat takutkan Nabi sallallahu alaihi wasallam akan dipengapanya di kedua-duanya itu dia, dia takut Nabi panggil walaupun Nabi ni baik tak marah orang tapi dia panggil haibah. Kehebatan dia orang gerung nak beradak dia. Mari takut menggigit dua orang sahabat ni sudahlah apa salah kita. Allahu akbar. Maka menakala sampai kedua-dua di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi pun langsung bertanya kepada duanya akan sebab tiada berjamaah sama-samanya itu. Faqala ma mana'akuma an tusalli ya ma'na ini cara Nabi Kita jangan marah terus Panggil tabayun Tanya dia kenapa tak solat Dia uzur ke Dia tak ada uduk ke Tak ada kain nak solat ke Yang penting kita nak dengar dia punya Dia punya alasan Maka sabdanya Hei kedua kamu Kamu berdua Apa kehalangan kamu berdua Bahawa tiada sembahyang berjamah kamu bersama dengan kami Kenapa kamu tak solat sekali dengan kami ni Padahal sembahyang beberapa banyak orang berjamaah subuh itu Mengapa kamu berdua tiada menyerupai orang-orang itu ha, Mengapa menyerupai orang-orang Kenapa tak ikut kami Dua orang pun jawab Faqala Mereka berdua menjawab Ya Rasulullah Inna qad kunna sallayna fi rihalina Maka kata keduanya bagi menjawab pertanyaan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu, wahai Rasulullah, bahawasanya kami berdua sebab pun tiada bersama-sama jemaah dengan tuan hamba dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana sesungguhnya adalah kami berdua telah sembahyang pada kenderaan kami akan subuh ini. Ha, jadi masuk waktu subuh ini dia solat dah di, di kemah dia. Tapi dia mari juga masjid nak tengok Nabi nak bagi nak bagi arahan ke nak ajar apa tapi dia solat solat dulu. Apa jadi? Dia masih kena Maka manakala kami telah sembahyang dengan tunainya tiadalah pada kira-kira kami kena sembahyang sekali lagi. Setelah berjumpa orang berjamaah sebab kita dah solat. Hak kami fahamnya tak, tak tak boleh lagi ulang sekali lagi tak payah ulang lagi. Elok juga dah. Peristiwa ini jadi baru kita boleh faham. Apakala telah didengar Nabi sallallahu alaihi wasallam akan jawab keduanya, ya demikian itu pun lalu Nabi sallallahu mengajar kedua-duanya. Ha. Nabi kita ni muallim wa muaddib wa murabbi, dialah guru, dialah pendidik, dialah pengasuh, maka Nabi ajar. Faqaqala sallallahu alaihi wasallam fala tafala Sabda Nabi sallallahu maka jangan lagi engkau berdua memperbuat tiada sembahyang bersama dengan orang berjamaah dan beribadat beramai-ramai lepas pada ni jangan buat lagu ni jangan ulangi lagi kesilapan ini ini silap Adakah kamu berduanya saya gia terdiri memperlihat orang beribadat Suka kamu tengok orang duduk ibadat sedangkan kamu kosong tiada dapat suatu apa pun. Duduk diam. Itu pun dia orang tu diam. Kalau zaman kita ini dia buat belakang. Ah, lagi dahsyat. Hendaklah kamu berdua ingat-ingat ajaran aku ini. Iaitu maka Nabi ajar. Iza sallaituma fi rihalikuma thumma ataituma masjidah jama'atin fasalliyah ma'atin fa innaha lakuma nafilah Apabila sesudah sembahyang kamu pada kenderaan kamu musmaya dah di rumah muka semaya di khemah hawa kemudian datang kamu berdua ke masjid orang, orang berjamaah makanlah sembahyang berjamaah kedua kamu serta mereka ulang balik solat semaya semula dengan jemaah Jangan perbuat tiada menyertai orang seperti yang kamu berdua lakukan ini Maka tidaklah dapat suatu paedah bagi kamu berdua Apa paedah? Rugi Adapun jika kamu berdua melakukan seperti aku suruh ini Maknanya solat sekali lagi Macam mana? Situasi solat kita itu bagaimana? Ha, situasi solat itu bagaimana? Fa innaha lakuma nafilatun. Maka bahawasanya tercapai pula bagi kamu keduanya sunat. Jadi semaya yang kedua itu sunat Semaya yang pertama itu wajib Al-Fardu Selesai dah Yang ini sunat Maka pekerjaan sunat itu dapat pahala mengerjakannya Tambahan ke atas Fardu yang telah kamu lakukan itu Secara seorang diri Hakmu semaya itu seorang Yang ini berjamaah Jadi pahala itu berganda Jadi pahala ini menampalkan pahala Yang kamu buat seorang tadi Kata Abu Isa At-Tirmizi rahimahullahu taala pada bab ini ada riwayat daripada Mihjan dan Yazid ibn al-Aswad ibn Amir. Yazid ibn al-Aswad ibn Amir. Kata Abu Isa lagi bermula hadis Yazid Aswad ini hadisun hasan lagi sahih. Kita kata alhamdulillah tanda pelajar-pelajar hadis ini sebagaimana kata para muhaddiqun hadis sahih. Baik, tamatlah pembacaan hadis dan huraian ringkas. Sekarang kita pergi kepada perbahasan. Kita pergi kepada perbincangan. Masalah 199. Berjamaah kemudian daripada telah sembahyang seorang diri yakni mengulangi solat dengan berjamaah. Apa apa keadaan? Kita solat dah jamaah kita solat seorang, lepas tu kita pergi solat jemaah pula lagu mana. Ketahuilah wahai saudaraku, telah berkata Abu Isa At-Tirmizi rahimahullah dan ialah yakni seperti dalam hadis pada masalah 98 itulah perkataan bukan seorang daripada ahli ilmi maknanya pandangan ramai ulama bahasa ringkasnya pandangan ramai ulama dan dengan dialah berkata Sufyan Tauri Imam Syafi'i Imam Ahmad dan Ishaq Maknanya Syafi'i setuju Solat seorang pergi ulang balik Kata mereka itu apabila sembahyang seorang laki-laki seorang dirinya Kemudian mendapati ia akan jamaah Maka bahawasanya mengulang ia akan sembahyangnya semuanya pada jamaah Ulang balik dan apabila sembahyang seorang akan maghrib seorang dirinya Kemudian mendapat ia akan jamaah Maka mereka itu sembahyang ia serta mereka itu Dan digenapkannya dengan serka'at pula ha, Sebab dikata sebab dia jadi sunat Jadi empat reka'at Bermula sembahyang yang disembahyang seorang diri itulah yang terbilang fardu di si mereka itu Maka kaifiyah menggenapkan maghrib itu dengan serka'at sunat iaitu apabila telah memberi salam imam hendaklah dia berdiri menyempurnakannya empat rakaat maka jadilah ia genap lagi jadi ada perbahasan sini kata kalau kita salat maghrib kita kena cukup empat rakaat sebab dia jadi sunat dah dia. sunat biasa tak ada tiga rakaat kecuali witir kecuali witir kata syekh ibnul Al arabi al-maliki ibnul Al arabi ada aliklam dalam Tuhfatul Ahwazi syarah kepada Sunan Tirmizi apa dia kata apabila sembahyang seseorang itu dengan seorang dirinya kemudian mendapat ia akan jamaah adakah sembahyang seorang itu serta jamaah itu ataupun tiada ini perbahasan ulama' jelah dah tadi semaya seorang diri Lepas tu kita pergi jumpa orang jemaah Kita nak ulang ke tidak Itu yang persoalan Al-jawab Padanya empat kaul Empat pandangan ulama Empat pandangan ulama Yang pertama Boleh sembahyang serta orang-orang berjamaah itu Tiap-tiap sembahyang Ada ulama kata tak apa Semua solat kita boleh ulang belakang Subuh ke asar ke boleh Sedangkan lepas subuh ni tak boleh solat sunat kan. Lepas asar tak boleh solat sunat. Tapi pandang yang pertama kata boleh semua. Siapa ni sebab apa boleh semua? Telah mengatakan dia oleh Al-Hasanul Basri. Imam Al Zuhri. Imam Ahmad bin Hanbal. Ishaq bin Rahawai. Dan Imam Syafi'i. Nah, lihat masalah 200 akan datang. Ya, bawah kita ni. Jadi pandangan yang pertama Inilah yang kita pegang Bahawa boleh kita ulang Boleh kita ulangi balik Sebab Sebab apa Tuan-tuan balik Tengok kepada aslul kisah Asal kisah ni Semai subuh kan Semai subuh Mana lepas subuh tak ada, tak ada sunat Mana kalau tak boleh sunat Tentu labi tak suruh ulang ha, Ini dalil Tanda itu kalau tanya, dari mana nak ulang balik solat sunat ni lepas subuh? lah Nabi solat di bina tu Yazid kata tu subhi dengan nas mengatakan solat subuh. Tiba-tiba kita kata tak boleh ulang pula. Kenapa? ah ha, ini huraian. Itu pandangan yang pertama kita pegang tu. Pendapat yang kedua boleh semuanya jemaah lagi serta mereka itu melaka subuh dengan maghrib. Patut subuh ngasar tak? Dia kata subuh dengan maghrib. Kau telah mengatakan dia oleh Ibn Umar, An-Nakha'i dan Al-Auza'i Pendapat yang ketiganya tiada boleh diulang sembahyang Malaikan Zuhur dan Isya sahaja Telah mengatakan dia oleh Abu Hanifah Pendapat yang keempat boleh diulang sembahyang Malaikan Maghrib sahaja Telah mengatakan dia oleh Malik dan Al-Sawri Kata Syekh Ibn Arabi Maka semua kaum ini ada belaka dengan hujah dengan dalilnya dibentangkan oleh Ibnul Arabi dalam syarahnya itu. Nah, tapi tuan-tuan jangan pening tanda yang kita nak pegang pendapat yang pertama yang dipilih oleh Imam Muna Al Shafi'i bahawa boleh ulang lima lima salat, boleh ulang lima lima salat. Dan ini kita pegangnya ni. Masalah 200. Sembahyang mu'adah. Tulis berbagi. Mu'adah. Mana sembahyang yang diulangi Kita ulang balik solat Dengan syarat-syaratnya Ada SOP dia Nak ulang balik ada syarat Dia panggil dalam bahasa lepas kawit ni Dia bunyi SOP lah ni Dia ada SOP ni Dia panggil bawa kena dengan lagu tak. Wahai saudaraku Tersebut dalam kita Al-Fiqh al fiqh al-Mazahib al al-Arba'ah Al-Jazari Dia tulis sebuah kitab nama dia Pekah Mengikut empat mazhab kita kadang-kadang duk mikir buat apa kita belajar mazhab-mazhab ni? Kita kan mazhab Syafi'i. Anak daripada dulu lagi, mula-mula anak mengajar balik ke Malaysia, saya suka sebut pandangan-pandangan mazhab. Sebab zaman kita hari ni zaman langit terbuka. Tuan-tuan buka internet akan jumpa pandangan orang tu, pandangan orang ni. Kalau kita ada ilmu, kita tak pening. Pening tak pening? Kita tahu dah. Oh ini pandangan Maliki, ini pandangan orang ni. Semua masalah Ni dak berbeza dengan kita sikit kita tuduh macam-macam orang. Kita tak mengaji. Ha, ini punca kerosakan dalam masyarakat ni huru-haranya sebab kita tidak mengaji, kita marah pada orang yang mengaji. Ha, itu masalah. Baik kita mengaji biar sudah. Adapun bermula mengulangi sembahyang dengan berjamaah kemudian daripada sudah ditunaikannya yang ini disembahyangkannya maka padanya tafsil tu dia tafsil mana huraian bagi setiap mazhab. Setiap mazhab ada ada dia punya SOP dia. Tapi yang kita nak bincang satu je mazhab kita. Tak usah ambil orang lain tak, tak, sempat masa. Kata ulama mazhab Syafi'i, ulama Asy-Syafi'iyah. Tuan-tuan kena tanda. Kalau kata ulama mazhab Syafi'i, nama dia Asy-Syafi'iyah tu. Ha, kalau Syafi'i qala Syafi'i itu imam dia sendiri, pandangan dia. Bau kata Kalau kata ulama Syafi'i, ulama Syafi'iyah. Kita kena beza kadang-kadang pandangan Imam Syafi'i lain. Pandangan Syafi'iyah yang kemudian lain. Kemudian lagi, kemudian lagi lain. Ha, jadi. Disunatkan mengulangi sembahyang dalam waktu semata-mata. Mana kalau waktu ada lagi, sunat kita ulang. Kalau dah nyatnya nak qada, lah. Sama ada sembahyang yang pertama itu menunggal ia. Ha, dengar ni. Sama ada sembahyang yang pertama tadi di sembahyang seorang ataupun dia telah berjamaah patu dia jumpa jemaah kedua nak solat pula ha, nah, ini ini soalan tetapi dengan syarat dengan syarat yang pertama keadaan sembahyang yang kedua itu sekaliannya berjamaah mana dia solat jemaah dah patu dia solat jemaah pula ha, nah, itu itu maksud dia itu maksud dia nah, mana syarat yang pertama ni inilah yang ana uh, Syarat yang kedua Diniatkan mengembali Dan mengulangi sembahyang yang difardukan Mana kita, nak kita ingat Semaya yang kedua ni I'adah Salah Fardu yang sama tapi ulangan Kita niat gitu Sebab fardu kita lepas dah tadi Fardu kita sudah lepas Hak ni ulangan Syarat yang ketiga Bahawa jatuh sembahyang kedua itu dalam waktunya dan jikalau serakaat padanya sekalipun atas kaul yang rajih. Tulis ni pelajar. Kalau kata rajih, maknanya ada pendapat pandangannya. Eh? Rajih yang paling kuat. Itu makna rajih, makna pendapat yang paling kuat. Pendapat yang paling kuat. Yang keempat, syarat yang keempat. Bahawa mengulangi akan dia oleh imam beserta orang yang melihatkan harus mengulangi ataupun sunat. Jadi kita sekarang mazhab Syafi'i boleh ulang. Jadi kita pakai Kalau kira hak Maliki atau siapa tadi, tak boleh ulanglah sebab bagi dia tak ulang. Jadi kita kena muraah dalam masalah itu. Syarat yang kelima bahawa adalah sembahyang pertama itu sembahyang fardu atau sembahyang sunat yang disunatkan berjamaah padanya. Ingat. Tuan-tuan dan puan-puan banyak kali dah ana sebut dalam kitab Musalli pun sebut, dalam kitab yang kita mengajar sini dulu, kita apa nama? Fiqh haji kita ada senarai solat sunat yang disunatkan berjamaah sekarang ni hak tak sunat jemaah pun kita jemaah solat nah, jadi itu itu kita langgar SOP mazhab sendiri eh, orang, orang lain buat belaka orang lain buat lah satu dalam kitab lain jadi lebih baik kalau kita belajar kita ikut kitab ha, nah, jadi dia kata syarat di sini syarat disunatkan yang disunatkan berjamaah padanya ha, so, hak tak sunat jemaah jangan ulang Syarat yang keenam bahawa mengulangi itu sekali sahaja atas kaul yang rajah. Tak boleh dia tiga kali dok. Meta mari pula orang lain baik bangun pula tak sekali bas. Syarat yang ketujuh bahawa adalah sembahyang yang diulang itu bukan semaya jenazah. Aha. Salat jenazah tak ada ulangan. Oh kalau tidak eh, ayo saya ni saya saya ke dia ni. Mulalah -mula dia semaya sekali. Patut mari romong yang kedua dia semaya pun no, la. Salatul janazah maratan wahidah. Orang yang mati sekali semaya apa boleh sekali seorang. Kau mati berapa kali? Sekali dah. Ya? Maya pun sekali seorang. Tak boleh banyak-banyak. Oh kalau tidak tak boleh tanya banyak. Anak kata nanti nak maya 10 rekat 10 kali. Oh nak kita. Ah ha, tunggu pas Jangan ya, Kalau ulang tak apa orang lain, orang lain. Contohnya habis kumpul yang pertama solat jenazah Pertama mari pula Eh jangan nanti tu Kita baru siapa nak solat Orang lain tak apa Jangan orang yang sama ulang nah, Kita kena faham Syarat yang ke-8 Bahawa sembah yang kedua itu sahihah Dan jika tiada terkaya ia daripada qadar sekalipun Maknanya semaya itu kena sah lah Yang ke-9 bahawa tiada menunggal ia daripada sahihah pada waktu mengangkat takbiratul ihram dengan sembahyang yang keduanya serta mungkin masuknya pada sah. Jadi apa mana menunggal, kita nak sembahyang yang kedua tu kita kena masuk dalam saf, jangan duduk sorang belakang. Lepas tu masuk, masuklah. Ha, kita nak masuk dalam sah Maka jika menunggal ia, menunggal maknanya duduk seorang, solat individu belakang, maka tiada sah ulangi sembahyangnya. Adapun apabila menunggal ia, mana dia sembahyang seorang, Kemudian daripada ihramnya maka bahawanya sah ya. Jadi dia maya seorang, atau orang orang mari, dia pun ikut. Syarat yang ke-10 bahawa arah sembah yang kedua itu daripada berdiri. Kita kena mula daripada qiyam. Yang ke-11 bahawa adalah jemaah dituntut akan dia pada hak orang yang mengulangi akan dia. Jadi orang yang nak ulang itu, memang kita dituntut supaya kita dapat pahala berjamaah ataupun lebih lagi. Maka jika dia bertelanjang eh, eh, Tak ada kahir ni Kena tsunami Lari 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 kau panjir Masuk orang salat tak ada kahir ah, Maya Maya sorak Maka tiada diulangi dalam ketiadaan gelap Nak ulang balik tak boleh Kecuali tunggu gelap ramah-ramah baru ulang Sebab orang ni nampak dia orang Bula aurat dia tu Maka jika luput satu syarat daripada segala syarat ini nasyada tiada sah ulangannya Intaha Inilah hukum pada mazhab Syafi'i, maka lain daripada mazhab ini panjang lagi tafsilnya di sana. Jadi kita tak suruh ambil hak lain tu, kita ambil mazhab Syafi'i. Nak pelajar hak ni pun ni pala Baik. Saya simpulkan. Yang pertama, bila kita solat seorang, tiba-tiba datang jemaah lain, maka sunat kita ikut jemaah untuk dapat pahala berjemaah lima waktu, tak ada kecuali tadi sebut orang ni orang ni tak sebut kita panggil macam zak chaping saja ataupun dia kata tadi uh, apa ni boleh dia dia seorang lepas tu dia balik seorang dia sembahyah jemaah dia lepas tu nak ulang balik yang ni anak selalu ajar kepada kita yang ada keluarga di rumah isteri tak leh mari masjid sebab anak kecil ke ada masyakah ataupun mak kita ayah kita sakit di rumah nak pergi masjid tak boleh. Jadi eloklah tuan mari ke masjid solat berjamaah dengan imam supaya kita ihyakan masjid imaratul masjid lepas solat ni kita balik rumah kita jadi imam kepada ayah kita yang sakit kepada mak kita kepada isteri dengan anak-anak ini elok ha, nah, ni setengah orang ni ada salah faham dia kata saya tak pergi masjid dah ustaz kenapa? siapa kau isteri maya seorang Hai kita kata saya ke bini tak kena tepat. Semua orang saya berlaku ke bini. Nah. Tapi SOP dia ada. Awak mari solat jemaah, patu balik jadi imam, itu boleh. Asal salah masalah kita ya. Macam baru ni ke zaman Covid pun kan, boleh semaya 20 orang, 20 orang. Kita mari semaya, kita terpilih ni mari semaya, patu balik jadi imam rumah lah pula. Ha, lah ni pun boleh tapi yang tak bolehnya pakai langsung tak pergi masjid kerana nak jadi imam nak jadi imam pada isteri dengan anak-anak di rumah kita kata lah ha, itu masalah yang berlaku dalam masyarakat yang sukarlah untuk kita ubati kecuali tuan-tuan dan puan-puan selalu datang ke masjid dengar kuliah dapat ilmu insya-Allah perkara ini dapat ditangani dengan baik biiznillah azza wajalla tengok nabi kita larang Ana jumpa satu kumpulan Orang-orang biasanya mereka ni orang yang kosar solat Jamak Bila dia kosar dia jamak solat Jadi bila dia mari ke masjid Contoh dia dengan kuliah kita ni Dia semaya dah Dia semaya maghrib dengan isya Jamak siap dah Sebab dia musafir Lepas tu bila kita solat isya Puak dia duduk buah di tangga masjid Kita kata lelak saya musafir, musafir tidak wajib solat jamaah Tidak wajib, dia kasar tapi ruksah Kelonggaran untuk dia Dia boleh pilih nak kasar ke nak jamaah Tapi kerana awak duduk di masjid Yang dia pun tahu dia akan solat isya di sini Maka sallu ma'an nas, solatlah bersama orang ramai Sedangkan lepas maya maghrib dia, dia bangun solat seorang dia Isya ya, ya. jamaah Lepas tu orang maya isya berjamaah dia duduk buah di tangga lebih dahsyat lagi kalau dia berbuah-buah dengan kawan-kawan dia pula. yo ya, yo ya, ya. Kita kata lagi dahsyat. Hati-hati kita. Ha. Belajar sunnah biar, sungguh, biar cukup sunnah kata orang. Nah. Dia kata sunnah Nabi kita kosak Betul. Tapi dia berjalan. Kita kosak pergi duduk di masjid. Tunggu orang kuliah. Ada sekumpulan orang Malaysia. di mahu haji Malaysia. Maghrib dia pergi solat di masjid Nabi. Lepas tu dia jamuk dengan Isyar. Lepas tu dia balik. Dia duk makan di restoran, hotel bila orang orang, orang, orang jujuk pergi masjid belaka dia perli pula. Eh, kita lah Kenapa pergi? Subhanallah. Eh, solat di masjid Nabi seribu dalam masjid. Yang kau bangga, engkau boleh jamak, lepas tu bagi duk bising dikit duduk buah di lobi hotel ni, apa perangai lagu ni? Jadi masalah banyak pokok kita ni. Arab pun pening. Dia tanya Arab kata, "Hais, is jamaah hadis? Isyawis ala nasina." Dia kata, "Jemaah siapa ni pelik ni?" Dia kata, "Bukan jemaah aku. Kalau jemaah aku, aku marah dah." malu kita ini amal lagi jadi dia dia jamak patu bila kita solat isyak dia duduk tunggu luar kat belakang kita kata lah solat jamak ya alhamdulillah ala kulli hal ilmu kita beri kepahaman Allah taala yang beri mudah-mudahan Allah taala berikan kita ke apa ni faqih nafidin kepahaman yang baik dalam beragama insyaallah baik kita ambil satu lagi bab pendek je bab ni Babu maja'a fil jama'ati fi masjidin qad salla fihi marratan. Ha nah, ni sedap juga ni tajuk ni. Bab uh, 201 201 Bab yang telah datang ia pada menyatakan berjemaah dalam masjid yang sungguhnya telah sembahyang berjemaah orang-orang dalamnya sekali. Nah, maknanya orang ni siapa di masjid imam dah solat. Sudah dah semaya Assalamualaikum Assalamualaikum Kita ramai Lebih daripada dua orang Tak okay, kira lah apa-apa Yang penting boleh solat jemaah Boleh tak kita Solat jemaah yang kedua nah, Itu perbahasan dia Ataupun tak boleh Hayah Tengok kitab Ketahuilah kiranya Wahai saudaraku Bolehkah berulang-ulang Merjakan solat jemaah Dalam masjid yang satu seperti sebuah masjid <coughs> telah sembahyang berjamaah orang-orang akan sembahyang zuhur menutup solat dah mai zuhur siap kita datang orang okay, sudah dah ha, lagu mana kemudian datang pula beberapa orang lain mendiri lagi akan sembahyang zuhur itu jua dalamnya dalam masjid yang sama maka dengan hadis yang dikeluarkan oleh imam Tirmizi ini dengan perkataan ulama tahulah kita akan hukumnya tengok hadis nombor 60 hadis nombor 60 an abi sa'id radhiyallahu anhu qala ja'a rajulun wa qad salla rasulullah sallallahu alaihi wasallam tengok terjemahan terus Diriwayatkan oleh seorang sahabat nama dia Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Katanya, datang seorang lelaki-lelaki dari kalangan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana hendak sembahyang berjamaah dengan Nabi. Orang ni pergi masjid nak jemaah. Apakala sampai ia tiba-tiba sungguhnya didapatinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah solat bersama sahabatnya. Nabi sudah semayah dah maka sudahlah ia luput berjamaah dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak ada, apa? Kemudian berkendaklah ia sembah yang seorang dirinya bagi menunaikan fardu. Nak sembahyang seorang adalah dia tak ada kawan. Dan berhadap kiblat mau sembah yang manakala Nabi sallallahu alaihi melihat Nabi sallallahu akan dia hendak sembah yang seorang dirinya. Lalu Nabi pun dengan segera ia mengajar dan memberi petunjuk pada sahabatnya. Nabi kata tengok orang ni bangun nak solat. Nabi... Entazir, tunggu kejap. Faqala sallallahu alaihi wasallam ayyukum yattajiru ala hadha? Ayyukum yattajiru ala hadha? Nabi tanya, siapa daripada kamu mahu mengambil untung kelabaan atas orang ini? Siapa nak ambil pahala dengan orang ini? Ia ya, ni kinayah, kinayah tu cakap, cakap pinjam lah, cakap pinjam daripada mencapai pahala dari sebab taqarrub mendekatkan diri kepada Allah Taala dengan sebab sembahyang bersama laki-laki itu dengan berjamaah. Ah ha, dengan Nabi tanya siapa di kalangan sahabat nak ambil pahala pergi solat dengan dia tu. Apakala dengar oleh orang sahabat akan sebenar demikian itu lalu disahutnya hamba saya Rasulullah. Ada setengah riwayat mengatakan orang itu Abu Bakar. Radiyallahu anhu Abu Bakar ni laju dalam kebajikan tak ada orang yang boleh kejar lepas pada nabi dia lah radhiyallahu anhu tapi di sini tak sebut faqama rajulun fa ma'hu maka bangun seorang lelaki laki maka sembahyang berjamah dengan orang tadi Maya dua kan tak tahu siapa dia jadi imam tengok siapa dia alim wallahu tidak disebut dari riwayat ini Kata Abu Isa dan pada bab ini ada riwayat daripada Abi Umamah dan Abi Musa dan Al-Hakam bin Umair. Kata Abu Isa bermula hadis Abi Sa'id al ini ialah hadisun hasan. Dan para muhakikun mengatakan darjah hadis 60 ini sahih. Sahih. Jadi sesalah masalah. Hadis ini sahih maknanya kita boleh bantu orang untuk kita ulang solat. Kerana nak tolong kawan itu boleh pahala berjamaah. Masalah 202 sembah hukum sembahyang berjamaah beberapa kali dalam sebuah masjid apa hukumnya? Ha, jadi bolehkah kita maksudnya maksud ringkas dia nya hukum mengadakan solat jemaah yang kedua dalam sebuah masjid. Kata Abu Isa Tirmizi dan seperti pada hadis dalam masalah 201 itulah perkataan yang bukan seorang daripada ahli ilmi Maknanya perkataan majoriti ulama dari kalangan sahabat-sahabat Nabi radhiyallahu anhum dan lain daripada mereka itu dari kalangan tabi'in. Kata mereka itu tiada mengapa. Bahawa sembahyang satu kaum akan jemaah dalam satu masjid yang telah disembahyangkan berjamaah dalamnya yakni tiada mengapa berulang-ulang jamaah kata Alhamdulillah mana tak salah kita mari Orang sudah maya kita pun maya pula yang kedua. Dengan dengan dia inilah pendapat Imam Ahmad dan Ishaq. Pendapat Imam Ahmad dan Ishaq. Kata pula ulama lain daripada ahlul ilmi sembahyanglah sekalian orang-orang itu masing-masing seorang diri dengan dengan tiada jemaah. Ada pandangan kedua kata tak. Jemaah hanya sekali tak boleh dua kali. Dan dengan dialah berkata Sufyan dan Malik dan Ibnu Marak dan Syafi'i memilih mereka itu akan sembahyang masing-masing. Ini pendapat yang kedua kata semaya seorang-seorang. Ha, jadi apa sebab Imam Syafi'i tak suka solat yang kedua? Ada ilah. ada sebab dia. Tengok dulu dalam huraian lepas tu kita tambah. Kita akan kata tajuk ni sebab tajuk ni lah yang yang ada orang keliru dalam masalah ini bila dia mari dia maya sore dan tersebut dalam kitab al fiqh ala al-mazahib al-arba'ah begini dimakruhkan berulang-ulang jemaah dalam masjid yang satu seperti yang disembahyangkan dalamnya satu jemaah kemudian daripada satu jemaah maka padanya ada tafsil ada pendetilan huraian pada setiap mazhab seperti yang akan datang ini Kata ulama syafi'i Al-Syafi'iyah kata Dimakruhkan mendirikan jamaah dalam satu masjid Dengan ketiadaan izin imamnya Yang ditetapkan jawatan imam masjid itu Semata-mata Dahulunya atau kemudiannya Atau sertanya Melainkan apabila adalah masjid itu di di didatangi pada malam-malam atau tiada baginya imam yang tetap atau ada baginya imam tetap Tetapinya sempit berjamaah Sekali kesemuanya Atau ditakutkan keluar waktu Dan jika tiada demikian maka tiada lah makruh Inilah tafsilnya mazhab syafi'i Jadi Payah Payuh payah kita jelaskan Yang pertama Kalau tak ada sebab Tak ada sebab Cuma oleh kerana dia tak suka dengan imam Imam ni Baca tak sedap ke Dia punya makhluk salah ke Jadi dia tak suka dengan imam tu Ataupun Suatu masa dulu Dan kita berdoa kepada Allah SWT Supaya masa itu tidak berulang lagi Tak berlagak warna dengan itu imam Ha, Lama kita muda-muda dulu Dengar kerja tetap dengan kita iman ni Tak payah buat dia Dia tunggu belakang sudah yang sudah tu iman ni baru pok dia masuk maya. Ini lah itu dilarang. Ya kata iman sebab ini larang tu larang sekiranya berlaku perpecahan dalam masyarakat. Ah ha, baru dia larang. Tapi kalau lah kita masuk tak ada perpecahan apa-apa. Kita tak niat pun nak buat jemaah sendiri, tapi kita pergi masjid orang okay, sudah dah. Macam nak buat, maka itu tidak dilarang. Boleh kita buat jemaah yang kedua Walaupun ada setengah kata makruh tidak elok tapi tidak elok tu kalau lah ada benda lain aja. Ini tak ada ajin dah apa-apa. Memang kita lambat sampai. Tengok ni, dia kata berapa syarat tadi. Melainkan ha, melaka, dengan ketiada izin imamnya. Tapi kalau masjid di RNR, masjid tepi jalan, tak ada imam, itu tak ada masalah. Yang masalah ni imam ni, imam ratib ni, imam tetap di masjid. Masjid mukim ada tu imam situ. Aitunya yang masalah sebab takut menimbulkan perbalahan dan menimbulkan perpecahan dan takut ada isu-isu tertentu tak suka dengan imam kita boikot. Kita maya sendiri. Itu tak boleh. Ha. Kalau tak ada imam tetap. Imam tetap ada tapi masjid sempit. Nak semaya sekaligus tak muat. Kena solat yang kedua. Itu lagi itu tak ada masalah. Jadi kesimpulan kitanya pada jemaah sekalian tak ada masalah lah untuk kita ulang balik solat yang kedua sekiranya tidak ada niat untuk berlaku perpecahan ataupun nak jatuhkan imam wallahu alam Jadi masalah hari ini orang tak sah sembahyang jemaah yang kedua itu masalah besar ha, jadi masuk sembahyang jemaah tapi janganlah orang duk maya orang duk mengajar yang duduk duk maya sini luah ke lagi masjid tu pergi cari tepi-tepi bucu-bucu ha, jadi tempat luah mari duduk sengih sini marah kita email lah dia lebih-lebih ha, lagi masjid RNR airport stesen kereta api, stesen bas semuanya tak ada imam tetap hak ni langsung tidak timbul masalah yang timbul masalahnya tu imam hak pandai jadi imam nya zikir panjang lepas maya Ini ah, ni masalah orang oh, ya, dua bah lagi nak masuk diri cegak tunggu oh zikir dia tak paling belakang dia paling ke depan dia ingat dia sorang nak maya atas dunia ni ini pun satu menyakit kita kadang-kadang kita pergi tu imam dua bah lagi nak masuk ni dia mau ingat masuk ke kapur dia ke ni? Pelik imam-imam kita Dia tak ada fiqh. Wazatullah Hana kata, fiqhul imamah. Fiqh imam tu kena ada. Kita berhenti arah nar. Kalau dia epok contohnya. Jangan baca panjang. Fly kita sejel lagi. Fly orang lain mungkin setengah jam. Allah oh, kalau baca panjang gelisah orang belakang. Hak ni aku tak simpaya jemuk ni. Allah tak imam. Mentah kali dia baca. Mengapa aku juga panjang. Sudah. Nah. Oh, patut zikir pula panjang. Orang lain pergi, nak mari. Jangan. Jangan buat buatlah gitu Ini dia panggil fiqhul imamah Satu lagi fiqhul imamah yang kita selalu nasihatnya Solat maghrib kalau ada ceramah ha, Ini soal lagi Tu imam dia kira dia kira format dia ya tak kira tak kira buah dia ya, dia panggil. Lo ni isya cepat, lapar isya dah. Kalau dia semaya 15 minit dia zikir, ustaz naik 25 minit ya boleh kuliah. Mari je jalan dia huruf 20 minit bunyi bunyi geduk bunyi dalam skrin itu orang okay, pakak tengok roh Allah panjang ustaz roh. bukan panjang ustaz panjang tu iman amalah itulah kita nasihat kepada imam-imam supaya peka dengan suasana lepas majlis esok dia nak panjang lah kita hak kita kelang kabut kita pergi kita, kita balik dah dulu nah kelang kabut ke pakcik-pakcik nak tandas ke tapi ini pentingnya kita mempelajari masalah ini maka kesimpulan saya simpul sekali lagi isu solat dua kali di masjid tidak menjadi kesalahan sekiranya tidak ada niat untuk perpecahan. Wallahu a'lam. Insyaallah kita akan sambung bab yang ke seterusnya babu ma ja'a fi al-isha wal fajri fi jama'atin bab kelebihan solat isya dan fajar solat jemaah insyaallah dalam siri yang akan datang subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh